PAS dan Bersatu Pulau Pinang mencapai persefahaman untuk membahagikan sejumlah 15 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN, kawasan majoriti Melayu pada pilihan raya negeri PRN akan datang. Pesuruhjaya PAS Pulau Pinang Mohd Fauzi Yusof berkata, kedua-dua parti komponen Perikatan Nasional PRN Negeri itu turut mengadakan perbincangan dalam mengenal pasti calon berwibawa. Mohd Fauzi berkata, perbincangan turut diadakan bersama Gerakan Pulau Pinang membabitkan kerusi campuran yang mempunyai potensi cerah untuk dimenangi. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada Himpunan Gelombang Hijau Pulau Pinang di Kompleks Tarbiyah PAS Negeri di Pongsu Seribu pada malam Sabtu. Dan juga kita juga bersama-sama dengan gerakan membincangkan dengan kerusi-kerusi campuran dan juga kerusi-kerusi strategik yang menjadi target untuk kita berusaha nak merampas dalam pilihan raya negeri yang akan datang ini. Dan jadi usaha-usaha yang kita lakukan sekarang ini iaitulah untuk kita mengenal pasti, dan kita sudah pun mengenal pasti, dan kita sedang mengatur langkah-langkah strategi iaitulah untuk kita menguasai di dun-dun yang menjadi target kita dalam pilihan raya negeri.